Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan cuba membincangkan peta konsep bagi bab 5 iaitu nisbah trigonometri. Apakah yang dimaksudkan dengan trigonometri? Trigonometri berasal dari bahasa Yunani iaitu trigonon sama dengan tiga sudut metron iaitu mengukur. Trigonometri adalah merupakan cabang matematik yang berkaitan dengan hubungan antara sisi segitiga dengan sudutnya serta penggunaannya. Manakala nisbah trigonometri adalah bermaksud nisbah yang menguraikan hubungan antara sisi-sisi dalam segitiga bersudut tegak. Berikut adalah peta konsep bagi Bab 5 iaitu nisbah trigonometri. Kita perhatikan dulu perkara yang pertama iaitu apakah yang dimaksudkan dengan hypotenus sisi bersebelahan dan sisi bertentangan. Raja di atas menunjukkan suatu segitiga bersudut tegak. PQR. Apa yang dimaksudkan dengan segitiga? Segitiga bersudut tegak. Segitiga bersudut tegak ialah segitiga yang salah satu sudut pedalamannya ialah sudut tegak iaitu 90 darjah. Kita perhatikan di sini PQR ini adalah sudut pedalaman eh di dalam ini adalah sudut pedalaman dan ada satu sudut tegak iaitu di sini kita perhatikan ini adalah sudut yang bernilai 90 darjah dan ini dikenali sebagai sudut tegak. Jika ada sudut tegak di dalam suatu segitiga, segitiga ini akan dikenali sebagai segitiga bersudut tegak. Jadi sisi PR dikenali sebagai hypotenuse. Mana sisi PR? PR di sini. Iaitu dikenali sebagai hypotenus. Sisi terpanjang dalam segi tiga tersebut. Eh? Jadi bermaksud dalam suatu segi tiga bersudut tegak, sisi yang paling panjang dikenali sebagai hypotenus. Seterusnya, ada dua perkara yang perlu kita pertimbangkan untuk kita mengenali sisi yang seterusnya, iaitu kedudukan sudut tirus. Yang pertama, apakah, apakah, yang dimaksudkan dengan sudut tirus? Sudut tirus adalah sudut yang berada di antara 0 darjah, di antara kosong darjah dan 90 darjah. Jadi kita perhatikan di sini, sudut tirus X tambah Y kita akan dapat 90 darjah. Ini adalah sudut tirus. Cuba perhatikan yang pertama, kita ada X dan kita ada Y. Kedudukan sudut tirus adalah berbeza. Jadi kita tengok, kalau jika yang pertama, Okay, yang pertama, kita lihat di sini. Sudut tirusnya berada di sini, X. Jadi, sudut yang bertentangan itu, kita sisi yang bertentangan kita akan katakan sebagai sisi bertentangan. Manakala sisi yang berada bersebelahan dikenali sebagai bersebelahan. Seterusnya, kita tengok pada rajah yang kedua. Kedudukan sudut tirus adalah pada Y. Jadi, pada Y bermaksud PRQ uh, QR ini kita akan katakan sebagai sisi bertentangan di hadapannya manakala garis uh, sisi PQ ini dikenali sebagai sisi bersebelahan Terusnya kita perhatikan juga dalam kedua-dua rajah 1 dan 2 hypotenuse PR adalah tetap kedudukannya iaitu bertentangan dengan sudut 90 darjah bermaksud hypotenuse tidak berubah mengikut sudut tirus. Jadi, secara kesimpulannya, bagi suatu segitiga bersudut tegak, hipotenus ialah sisi terpanjang yang bertentangan dengan sudut 90 darjah dan B, sisi bersebelahan dan sisi bertentangan berubah mengikut kedudukan sudut tirus yang dirujuk. Seterusnya, kita lihat perkara penting yang seterusnya iaitu apakah yang dimaksudkan dengan nisbah trigonometri. Seperti yang telah dijelaskan tadi, nisbah trigonometri adalah nisbah yang menghuraikan hubungan antara sisi-sisi dalam satu segi tiga bersudut tegak. Kita dah tahu tadi kita ada sudut sisi bertentangan, sisi bersebelahan dan juga hypotenuse. Jadi, kita perhatikan ada tiga perkara yang kita akan tumpukan di sini. Yang pertama adalah disebut sebagai sin theta. Ya, sin theta adalah sin bagi sudut theta lah. Eh, adalah sama dengan sisi bertentangan per dengan hipotenus bagi cos theta rumus bagi nisbah trigonometri, trigonometrinya adalah sisi bersebelahan per dengan sisi per dengan hipotenus dan tangent theta sama dengan sisi bertentangan bahagi dengan sisi bersebelahan. Bagi memudahkan pemahaman kita, kita ambil semula uh, perbincangan kita tentang segitiga bersudut tegak tadi. Kita tengok dulu yang pertama. Kita katakan uh, QR sama dengan 4, PQ sama dengan 3 dan PR sama dengan 5. Jadi kita tengok dulu sin theta adalah sama dengan sisi bertentangan per dengan hypotenuse. Jadi pertentangan adalah 3, hypotenuse adalah 5. Jadi Bermaksud sin theta iaitu sin x dalam kes ni adalah sama dengan 3 per 5 iaitu 3 bagi sisi bertentangan. Hypotenus sama dengan 5, 3 per 5. Kita tengok pula untuk cos. Cos adalah sama dengan sisi bersebelahan bahagi dengan hypotenus. Bersebelahan adalah 4, hypotenus adalah 5. Jadi jawapannya untuk kes ini cos x sama dengan 4 per 5 iaitu 4 bersebelahan 5 adalah hipotenus. Dan yang terakhir adalah kita tengok tangent. Tangent bermaksud sisi bertentangan per dengan sisi bersebelahan. Jadi kita perhatikan bertentangan 3 bersebelahan 4. Jadi jawapan dia untuk tangent X adalah sama dengan 3 per 4 iaitu 3 di sini 4 di sini. Seterusnya kita lihat pada rajah yang kedua pula. Uh, sisi yang sama, eh, panjang yang sama iaitu PQ sama dengan 3, PR sama dengan 5, QR sama dengan 4. Jadi kita tengok di sini, nilainya akan berubah eh, sebab kedudukan uh, sudut tirus sudah berubah iaitu daripada X kepada Y di sini. Jadi sisi juga berubah iaitu sisi bertangan di sini, sisi bersebelahan di sini tapi hypotenuse tetap sama. Jadi untuk sin theta seperti yang telah kita jelaskan tadi, sisi bertentangan, bertentangan maksud dia sama dengan 4, ber, hipotenus uh, sama dengan 5 bermaksud sin y sama dengan 4 per 5. Bagi cos y pula, okay, kita akan ambil sama dengan bersebelahan, bersebelahan sama dengan 3. Bagi dengan hipotenus sama dengan 5, 3 per 5. Dan akhir sekali untuk tangent y, kita akan lihat sisi bertentangan bahagi dengan sisi bersebelahan. Eh. Sisi bertentangan sama dengan 4, bersebelahan sama dengan 3, jadi tangent y sama dengan 4 per 3. Seterusnya, kita lihat faktor yang seterusnya iaitu apabila saiz bagi suatu sudut tirus bertambah, nilai bagi tangent theta dan sine theta bertambah dan nilai bagi cos theta berkurangan. Bagi memahami apa yang dimaksudkan dengan perubahan saiz sudut tirus bertambah dan nilai bagi tangent dan sine dan juga cos akan berubah juga, kita akan cuba lihat contoh yang diberikan di sini iaitu kita ada satu segitiga PQR dengan PQ sama dengan 10 cm. Kita ada RQ sama dengan 2.8 cm dan akhir sekali adalah PR sama dengan 10.2 cm. Kita perhatikan dulu untuk yang pertama untuk sin sin ya. Eh, sin kita ada 10 darjah dengan 80 darjah. Okey, kita tengok dulu sin Uh, la, 10 darjah. Kita ingat balik semula apa yang dimaksudkan dengan sin. Sin adalah sisi bertentangan. Sisi bertentangan bermaksud uh, bertentangan dalam kes ini bertentangan 1.8 dan hipotenus 10.2. Jadi kita akan buat 1.8 bahagi dengan 10.2 kita dapat 0.1765. Bagi sin 80 darjah pula, di sini, okay, bertentangan bermaksud 10. Eh? 10 kita akan bahagi dengan 10 jadi 10 bahagi dengan 10.2 kita dapat 0.9804. Jadi kita perhatikan 10 dengan 80 nilainya adalah ber, bertambah. Jadi maksudnya nilai uh, tangent, uh, nilai sin bagi 10 darjah ke 80 darjah adalah bertambah. Bermaksud apabila sudut tirus bertambah, nilai sin juga bertambah. Seterusnya kita tengok pada tangent. Tangent 10 darjah. Tangent apa? Tangent bermaksud sisi bertentangan bahagi dengan bersebelahan. Dalam kes ini, 10 darjah bertentangan di sini, bersebelahan di sini. Maksudnya, 1.8 bahagi dengan 10. 1.8 bahagi dengan 10, 0.1800. Seterusnya, untuk 80 darjah, tangent 80 darjah bertentangan adalah sama dengan 10. Kita bahagi dengan bersebelahan adalah 1.8. Jadi, 10 bahagi dengan 1.8 kita dapat 5.556. Jadi, kita nampak bahawa bila perubahan pada sudut pada tangen ini, nilainya adalah bertambah iaitu dari 0.1800 kepada 5.5556. Seterusnya kita tengok kos. Kos adalah sisi bersebelahan bahagi dengan hypotenuse. Yang pertama, kos 10 darjah. 10 darjah bersebelahan adalah 10. Kita bahagikan dengan hypotenuse adalah 10 per puluhan Jadi 10 bahagi dengan 10 per puluhan kita dapat 0.9804 manakala cos 80 darjah cos 80 darjah di sini bermaksud di sini adalah uh, bertentangan ini bersebelahan eh bersebelahan 1.8 kita bahagikan dengan hypotenuse jadi 1.8 bahagi dengan 10.2 kita akan dapat 0.1765 daripada sini kita dapat lihat bahawa nilainya adalah berkurangan eh daripada 0.9804 telah berkurang menjadi 0.1 765. Jadi kesimpulannya seperti yang disebutkan tadi adalah apabila saiz bagi suatu sudut tirus bertambah, nilai bagi tangent dan juga sin adalah bertambah dan nilai bagi cos kita juga ar manakala manakala bagi nilai cos adalah berkurangan. perkara penting yang seterusnya adalah menentukan nilai sudut bagi sin, cos dan tangent. Bagaimanakah kita untuk menilaikan nilai sin, cos dan tangent pada satu soalan? Kita perhatikan soalan contoh 4 ini. Okey, kita diberi satu segitiga bersudut tegak. Ingat balik eh, segitiga bersudut tegak mesti ada satu sudut pedalaman yang bersudut 90 darjah. Okey, itu barulah kita kenali sebagai segitiga bersudut tegak. Jadi kita tengok di sini pada soalan yang soalan ini diberi pada kita adalah PQR. Okey, PQR ini adalah satu segitiga bersudut tegak. Jadi soalan ini nakkan kita cari A panjang PR. Panjang PR, B sin, cos dan tangent. Okey, yang pertama sekali adalah panjang PR. Bagaimana kita nak mencarikan panjang PR? Di sini kita ada uh, QR dan kita ada PQ. Eh, PQ jadi PR kita tidak tahu ah. Jadi untuk mencari panjang PR ini kita menggunakan teorem Pythagoras. Jadi ingat balik teorem Pythagoras yang telah kita belajar sebelum ini iaitu nilainya adalah kita akan di sini adalah nilai yang paling panjang. Jadi bila nilai yang paling panjang bermaksud kita tambahkan yang kedua-duanya. Jadi kita akan buat sama dengan PR sama dengan PR sama dengan punca kuasa 2 15 kuasa 2 kita tambahkan dengan 8 kuasa 2. Kita dapat jawapannya punca kuasa 2 bagi 289 dan akhirnya jawapan yang kita dapat PR sama dengan 17 cm. Kita tandakan pada rajah itu 17 cm. Seterusnya kita akan cuba mencari nilai sin, cos dan tangent. Bagi memudahkan kita memahami mencari nilai sin, cos dan tangent, eloklah kita letakkan, kita ingat semula apakah nisbah bagi sin, cos dan tangent. Jadi yang pertama adalah kita mencari sin sudut PRQ. Di sini pelajar perlu tahu di manakah kedudukan sudut PRQ. Itu sudut tirus ini berada di mana. PRQ kedudukannya adalah pada R iaitu di sini ya, iaitu PRQ. Kita fahamkan, okey. Di sini ya sudut dia. So jika sudut ini bermaksud sin yang pertama sin kita faham ber sisi bertentangan bertentangan adalah 15 bahagi dengan hypotenuse sama dengan 17. So untuk sin P sudut bagi sudut P R Q adalah sama dengan 15 per 17. 15 per 17. Seterusnya untuk cos sudut yang sama iaitu P R Q kita perhatikan cos nisbahnya adalah sisi bersebelahan. Sisi bersebelahan adalah 8 bahagi dengan hypotenuse Bermaksud 8 bahagi dengan 17 dan akhir sekali untuk tangen. Tangen kita ingat balik semula, tangen sama dengan sisi bertentangan per dengan sisi bersebelahan. Tetapi sudut telah berubah iaitu dalam soalan D ini QPR. Di manakah kedudukan QPR? Iaitu berada di sini ya, QPR. Bermaksud sudut tu berada di sini. Jadi, bila sudut berada di sini, sudut tirus ini berada di sini, jadi kedudukan uh, sisi bertentangan dan juga bersebelahan juga berubah. Jadi, bertentangan adalah 8, bersebelahan adalah 15, hypotenuse tetap sama iaitu 17. Jadi, kita ingat balik semula, tangent theta adalah sisi bersebelahan bahagi dengan sisi bertentangan. Uh, minta maaf, sisi bertentangan bahagi dengan sisi bersebelahan. Jadi, bertentangan adalah 8, bahagi dengan bersebelahan adalah 15. Jadi, 8 per 15. Seterusnya, apakah hubungan antara sin, cos dan tangent? Kita perhatikan bagi suatu segitiga bersudut tegak, kita telah pun aa, dapat tadi adalah sin, cos dan tangent nilainya nisbahnya telah pun kita ketahui sebelum ini. Jadi, persoalannya adalah apakah kaitan di antara ketiga-tiga ini Eh? Kita perhatikan dengan rajah di bawah ini. Okey, kita ada satu segitiga bersudut tegak iaitu PQR. Kita tandakan di sini dengan X dan di sini sama dengan Y dan di sini sama dengan 1. Eh? Panjang adalah 1. Jadi, dari sini, daripada rajah ini, kita dapati bahawa jika kita nak mencari sin theta, theta di sini bermaksud sin sama dengan bertentangan iaitu X per dengan hypotenuse. Hypotenuse sama dengan 1. Jadi, kita akan dapat sin theta sama dengan X per 1. Jadi secara kesimpulannya kita boleh pemudahkan x per 1 adalah sama dengan x. Jadi x sama dengan sin teta. Seterusnya kita lihat pula untuk mencari cos. Cos teta jika perhatikan cos adalah sisi bersebelahan. Sisi bersebelahan iaitu y. Per dengan hypotenuse adalah 1. Jadi cos Theta adalah sama dengan y per dengan 1 dan kita permudahkan kita dapat y sama dengan cos theta. Dan akhir sekali kita tengok tangent pula. Tangent theta. Tangent adalah sama dengan bertentangan iaitu x dan bersebelahan adalah y. So kita dah akan dapat tangent theta adalah sama dengan x per y. Jadi kesimpulannya kita boleh nyatakan di sini. Tangent theta adalah x per y. Dan di sini kita dapati x adalah sama dengan sin theta. Jadi tempat x ni kita boleh gantikan dengan sin theta. Dan Y juga kita dah pun dapat di sini. Y sama dengan cos theta. Jadi bermaksud Y kita gantikan dengan cos theta. Jadi kesimpulannya tangent theta adalah sama dengan sin theta per dengan cos theta. Kita perhatikan contoh 6. Jika sin theta sama dengan 0.6 dan cos theta sama dengan 0.8, kita diminta mencari nilai tangent theta. Jadi kita tengok penyelesaian dia. Kita dapat bahawa tangent seperti yang telah kita bincangkan sebelum ini, iaitu tangent theta adalah sama dengan sin theta per dengan cos theta. Jadi kita masukkan terus saja, sin theta sama dengan 0.6, cos theta adalah 0.8, jadi kita permudahkan kita dapat 3.4 dan kita boleh tukarkan kepada perpuluhan menjadi 0.75. Satu lagi contoh kita tengok di sini, jika nilai sin theta sama dengan 3 per 8 dan nilai tangent theta sama dengan 3 per punca kuasa 2 bagi 55, hitungkan nilai cos theta. Okay, kita dapatkan dulu maklumat yang tadi, kita dah tahu rumusnya adalah tangent theta sama dengan sin theta per dengan cos theta. Jadi kita gantikan nilai yang diberi pada kita. Eh. Kita tengok di sini tangent theta diberi pada kita adalah 3 per dengan punca kuasa 2 bagi 55. Jadi kita gantikan di sini. Dan seterusnya untuk sin theta juga telah diberikan di sini 38 juga kita gantikan di sini. So bila kita gantikan di sini kita akan cuba susun balik semula untuk dapatkan cos theta. Jadi kita dapat cos theta kita ubah kedudukan ini kepada sini kita akan dapat bahawa cos theta sama dengan 38 bahagi dengan 3 per dengan punca cos 2 bagi 55. Dan kita permudahkan kita dapat jawapannya adalah sama dengan cos theta sama dengan punca kuasa 2 bagi 55 bahagi dengan bahagi dengan 8 Seterusnya kita lihat fakta yang seterusnya iaitu tentang sudut khas bagi tangent, sine dan cos Bagaimanakah anda menentukan nilai sine, cos dan tangent bagi sudut 30 darjah, 45 darjah dan 60 darjah tanpa menggunakan kalkulator Okey untuk memahami dengan lebih lanjut apa yang dimaksudkan di sini, kita perhatikan dulu rajah A. Rajah A ni adalah satu segitiga yang mana ia segitiga sama sisi ya. Sama sisi di mana sisinya adalah semuanya adalah dua unit. Ini dua unit, dua unit dan juga ini adalah dua unit tetapi dibahagi dengan dua. Jadi bila kita bahagi dua, kita akan dapat rajah 1B. Iaitu di sini, perhatikan di sini dah jadi satu. Di sini 2 kekal 2 dan di sini kita akan dapat punca kuasa 2 bagi 3 disebabkan kita gunakan theorem Pythagoras iaitu perhatikan di sini dah pun dijelaskan di sini iaitu QS sama dengan punca kuasa, 2, punca kuasa 2 bagi 2 kuasa 2 tolak dengan 1 kuasa 2 kita dapat QS sama dengan punca kuasa 2 bagi 3. Kita dapat punca kuasa 2 bagi 3 di sini dan sudut awak perhatikan di sini 60 darjah dan di sini kita dah belahkan dua ni kita bahagi dua jadi kita dapat 30 darjah. Jadi ah daripada sinilah kita dapat sudut di sini eh nilai-nilai di sini. Untuk yang ni pula untuk aa, rajah 2 ni, rajah 2 ni perhatikan 45 darjah. Bila 45 darjah di sini 90 darjah, jadi sudah semestinya ini juga adalah 45 darjah. Jadi ini nilai dia adalah 1, ini juga 1. Jadi macam mana kita dapat nilai KM? KM kita perhatikan di sini kita dapat dengan cara kita gunakan teorema Pythagoras iaitu punca kuasa 2, 1 kuasa 2 tambah dengan 1 kuasa 2. Kita dapat punca kuasa 2 bagi, punca kuasa 2 bagi 2. Jadi kesimpulannya, rajah 1B di atas merupakan separuh dari segitiga sama sisi PRS dengan panjang sisi PQR ialah 2 unit. Rajah 2 menunjukkan segitiga sama kaki KLM. Seterusnya kita akan cuba mencari nilai sin theta, cos theta dan tangent theta berdasarkan kepada rajah 1B dan juga rajah 2. Bagi memudahkan kita untuk mencari nilai sin cos tangent, jadi kita tulis kita ingat semula nisbah bagi sin, cos dan tangent. Kita letakkan di tepi ini. Kita fokus dulu kepada sin. Sin kita tahu bahawa adalah sisi bertentangan bahagi dengan hipotenus. Sisi bertentangan per dengan hipotenus. Kita tengok dulu yang 30 darjah. 30 darjah bila 30 darjah bermaksud kita akan ambil bertentangan. Tentangan adalah 1 dan hipotenus sama dengan 2. Jadi untuk sin 30 darjah tetang adalah 1, hipotenus adalah 2. Jadi jawapannya adalah 1 per 2. Ini bagi sekiranya kita ambil sin 6, 30 darjah. Bagi sin 60 darjah pula, okay, bertentangan adalah punca kuasa 2 bagi 3. Hipotenus kekal sama dengan 2. Jadi ingat, eh? sin sama dengan sisi bertentangan bagi dengan hipotenus. Jadi kita akan dapat, bagi, bagi sin 60 darjah kita dapat punca kuasa 2 bagi 3 per dengan 2. Dan akhir sekali kita tengok sin untuk 45 darjah. 45 darjah kita tengok rajah 2 eh. Rajah 2 kita perhatikan bertentangan. Bertentangan adalah sama dengan 1 hipotenus punca kuasa 2 2. Jadi kita akan dapat 1 per punca kuasa 2 per 2. 1 per punca kuasa 2 2. Punca kuasa 2 2 lah. Okey. Seterusnya untuk cos. Cos kita perhatikan apakah nisbah bagi cos? Nisbahnya adalah sisi bersebelahan. Bersebelahan bagi dengan hypotenus. Jadi, bersebelahan. Kita tengok dulu yang 30 darjah. Bersebelahan bermaksud di sini 30 darjah. Bersebelahan adalah punca kuasa 2, 3. Jadi, ini adalah bersebelahan. Hypotenus adalah sama dengan 2. Jadi, dia kita akan dapat sama dengan punca kuasa 2, 3 per 2. Seterusnya untuk 60 darjah. 60 darjah bersebelahan adalah 1 dan hipotenus adalah 2. Jadi jawapannya adalah 1 per 2. 45 darjah. Kos 45 darjah kita rujuk kepada darjah 2. Seperti yang telah disebutkan tadi. Sisi bersebelahan 1. Hipotenus punca kuasa 2, 2. Jadi kita akan dapat 1 per punca kuasa 2, 2. Dan akhir sekali kita tengok tangent. Apakah rumus ataupun nisbah bagi tangent? Tangent adalah sisi bertentangan per dengan sisi bersebelahan. Jadi bertentangan sebelahan. Okey, 30 darjah. Bertentangan 1 bersebelahan puncak kuasa 2 3. Jadi jawapannya adalah 1 per puncak kuasa 2 3. 60 darjah. 60 darjah bertentangan puncak kuasa 2 3 kita akan per dengan bersebelahan sama dengan 1. Jadi, punca kuasa 2, 3 per 1 sama dengan punca kuasa 2 bagi 3. Eh, kita tak perlu tulis per 1. Dan akhir sekali, tangent 45 darjah. Tangent 45 darjah, kita ingat balik. Berdentangan sama dengan 1, bersebelahan sama dengan 1. So, jawapannya adalah sama dengan 1. Selanjutnya, kita tengok contoh ha, eh, untuk memahami dengan lebih lanjut penggunaan sudut-sudut khas ni. Jadi kita tengok contoh 11. Hitung nilai berikut tanpa menggunakan kalkulator. Jadi sebelum kita nak uh, mencari nilai ni, kita kena tahu dulu lah sudut-sudut uh, khas ni. Eh, okay? Jadi kita tengok yang pertama, sin 45 darjah tambah dengan cos 45 darjah. Okay, sin 45, sin 4, 3, 45 darjah di sini ya. Eh. Sin 45 darjah bermaksud sama dengan 1 per punca kuasa 2. 2. Kita tambah dengan kos 45. 45 kita tengok bahada bahagian kos 1 per punca kuasa 22. Jadi kita dapat jawapannya macam ni ya. Eh? 1 per dengan punca kuasa 22 tambah dengan 1 per punca kuasa 22. Seterusnya, kita akan tambahkan penyebut sudah pun sama. Jadi, kita dapat uh, 1 tambah 1, 2. 2 per dengan punca kuasa 22. Dan di sini kita boleh permudahkan. Eh? Kita permudahkan cara dia adalah kita akan darab dengan satu. Dan satu itu kita boleh nyatakan sebagai punca kuasa dua dua per dengan punca kuasa dua dua. Jadi kemudian kita permudahkan. Ini awak tengok ni. Punca kuasa dua darab. Eh? Darab dengan punca kuasa dua. Kita akan dapat sama dengan dua. Di sini penerangan ya Punca kuasa dua darab dengan punca kuasa dua. Okay, punca kuasa dua dua. Punca, darab dengan punca kuasa dua dua. Ada sama dengan dua kali dengan dua. Punca kuasa dua bagi empat. Jadi jawapannya adalah 2. Jadi kita dapat di sini 2. Dan bawah ni 2. Kita tengok di sini ni pun 2. Jadi kita boleh pun mudahkan. Dan akhir sekali jawapan akhir kita adalah punca kuasa 2, 2. Seterusnya soalan B. Kita tengok 3 kos 30 darjah tolak dengan 2 kos 60 darjah. Perhatikan 3 ni ada di sini dan kita kena darabkan nilai. Nilai ni kita dapat di mana? Kita tengok di sini. 30 darjah kos. Okay, kita dapati bahawa kos 30 darjah adalah sama dengan punca kuasa 2 bagi 3 per dengan 2. Jadi kita gantikan di sini sama dengan nilai yang kita dapat tu kita darabkan dengan 3. Sebab apa darab dengan 3? Sebab dekat soalan ini memang ditulis tu 3. Tolakkan dengan 2, okey kita kekalkan 2 tu. Sin 60 darjah, kita tengok sin 60 darjah. Sin 60 darjah adalah punca kuasa 2 bagi 3 per dengan 2. Jadi kita gantikan di sini. Kemudian kita permudahkan eh. kita permudahkan kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan punca kuasa 2 bagi 3 per dengan 2 kita pergi ke bahagian seterusnya iaitu nilai sin cos dan tanjen yang bernilai 0 darjah dan juga 90 darjah jadi kita perhatikan di sini kalau sin 0 darjah bermaksud sama dengan 0 sin 90 darjah sama dengan 1 cos 0 darjah sama dengan 1, cos 90 darjah sama dengan 0, tangen 0 darjah sama dengan 0 dan tangen 90 darjah adalah sama dengan infinit. Ya, eh, infinit maksud dia tak tertarif. Okay, ini adalah maklumat yang kita bincangkan tadi iaitu sin 0 darjah sama dengan 0, sin 90 darjah sama dengan 1, cos kosong darjah sama dengan 1, cos 90 darjah sama dengan kosong, tanjen kosong darjah sama dengan kosong dan tanjen 90 darjah sama dengan tidak tertakrif ataupun infinity. Infinite. Eh? Seterusnya kita pergi kepada bagaimana kita nak menukar unit. ya, eh, Unit daripada darjah dan minit. Eh, darjah dengan minit. Macam mana kita nak tukarkan kedua-dua ni. Okay? Apakah unit ukuran bagi sudut? sudut diukur dalam unit darjah. Sudut juga boleh dinyatakan dalam unit darjah dan minit dan saat. Ha, ini simbol dia. Kalau kata darjah, macam kosong di situ. Kalau minit ada satu tanda di situ dan kalau saat ada dua. Okay. Hubungannya adalah satu darjah sama dengan 60 minit dan satu minit sama dengan 60 saat. Cuba kita lihat contoh 12. Tukarkan 30.2 darjah kepada unit darjah dan minit. Maksudnya kita dikendaki nyatakan dalam bentuk darjah dan minit. Jika diberi di sini, kita hanya ada dalam bentuk darjah. Jadi macam mana kita nak selesaikan soalan ini? Kita perhatikan. Pertama sekali kita kita pecahkan. Ya, 30.2 ini adalah sebenarnya sama dengan 30 darjah tambah dengan 0.2 darjah. Jadi 30 tambah dengan 0.2 darjah sama dengan 30.2. Jadi kita pecahkan. Jadi di sini kita akan tukar eh, 0.2 ini kita akan tukar kepada minit. Di mana kita menggunakan konsep bahawa hubungan di antara minit dengan darjah. Satu darjah sama dengan 60 minit. Jadi satu darjah sama dengan 60 minit kita darabkan. 0.2 darab dengan 60 darjah 60 minit kita akan dapat jawapan dia minit lah sama dengan 12 minit. Jadi kemudian jawapan akhir kita buangkan simbol tambah itu kita dapat jawapan dia adalah 30 darjah 12 minit. Seterusnya soalan B tukarkan minit tukarkan nilai sudut 43 darjah 30 minit kepada darjah. Jadi kita tak mahu pula eh kita nak semua dalam unit darjah. Apa yang perlu kita lakukan? Sama juga macam tadi kita pecahkan kedua-dua ke, pada dua bahagian iaitu 43 darjah kita tulis tu tambah tambah 30 minit Minit ini kita tukarkan. Jika tadi kita darab. Kita nak balik semula kepada darjah, kita bahagikan. Eh? 30 bahagikan 60 darjah, kita dapat 0.5 darjah. Jadi kemudian kita tambahkan, kita dapat 43.5 darjah. Selanjutnya, perkara penting juga yang perlu kita ingat semula adalah bagaimana kita nak menentukan nilai sin, cos dan tangent dengan menggunakan kalkulator saintifik. Ha, jadi harap-harap pelajar tidak lupa lah macam mana nak mencari nilai dengan menggunakan kalkulator saintifik. Jadi di sini kita lihat sedikitlah contoh 13 ni macam mana kita menggunakan kalkulator untuk mencari nilai. Eh? Okey. Contoh 13, gunakan kalkulator saintifik untuk menentukan nilai-nilai berikut kepada empat tempat perpuluhan iaitu yang pertama sin 45 darjah 60 minit. Jadi yang pertama kita nak gunakan ini kita nak kita nak gunakan kalkulator. Jadi kita dapati jawapan ni adalah Uh, 0.7083 macam mana kita nak buat dia adalah kita tekankan butang sin kemudian kita tekan 45 darjah kemudian kita tekan butang ini seterusnya diikuti dengan 6 sekali lagi butang yang sebelum tadi tu barulah tekan sama dengan bila kita tekan sama dengan kita akan dapat jawapannya dan di sini awak perhatikan uh, nilai di, perlu dinyatakan dalam empat tempat perpuluhan jadi kita bundarkan jadi kita dapatlah 0.70783. Begitu juga lah dengan cos dan juga tangent seperti yang dipaparkan di sini. Kita gunakan simbol ini ya, butang ini. Seterusnya, bagaimanakah kita nak mengira saiz sudut dengan menggunakan nisbah trigonometri berdasarkan sin, cos dan tangent. Jadi kita sebenarnya tadi sebelum ini kita mencari nilai sin, cos dan tangent. Tapi kali ini kita nak mencari sudut. Contoh soalan. Contoh 14, gunakan kalkulator saintifik untuk mengira nilai X. Berikut, cuba perhatikan sin X. Sin X ini bermaksud X ini adalah sudut. X ini adalah berapakah nilai sudut ni? Eh? Jadi kita diberi nilai sin X sama dengan 0.8377. Jadi disebut di sini sin. Jadi cara nak menyelesaikan soalan ini adalah kita akan pindahkan sin ke sebelah sana. Dan sin ini kita akan dapat sama dengan sin kuasa negatif 1. Kita akan dapat, kita darabkan dengan 0.8377. Kita tekan, macam mana kita nak tekan dia adalah menggunakan kalkulator? Kita tekan shift, sin, kemudian kita tekan 0.8377. Dan kita tekan sama dengan, kita dapat jawapannya adalah 56.89. Aa, dan panjang lagi lah belakang tu eh? Jadi Kemudian kita tekankan butang ini sekali lagi Kita akan dapat jawapan dia dalam bentuk darjah minit dan saat Jadi kita akan dapat X sama dengan 56 darjah 54 minit Okey, cuba perhatikan di sini 52, 93 saat eh? 52, 93 saat Menunjukkan nilai dalam unit saat Okey, ikuti langkah langkah berikut untuk membundarkan jawapan kepada unit minit terdekat. Cuba perhatikan. Ha, jika unit saat bernilai 30 saat atau lebih, unit minit akan ditambah 1. Ha, sebelum ni kita 4 ke atas kan. Kali ni 30 minit saja kita tambah 1. Cuba perhatikan di sini. Ha, 52.93 saat ini dah pun lebih pada 30. Jadi kita tambahkan satu sini dia akan jadi 56 darjah 54 minit. Ha, ini contoh lain kita perhatikan. Cos x sama dengan 0.7021. Jadi kita pindahkan cos x ini ke sana kita akan dapat cos kuasa satu. Atau satu. sangan songsangan bagi cos. Jadi kita akan dapat x sama dengan 45.4 darjah. Cara dia adalah kita gunakan shift cos 0.7021 tekan sama dengan kita dapat jawapan ini kita tekan sekali lagi butang ini kita dapat jawapan dia dalam bentuk unit darjah minit dan saat kemudian kita bundarkan eh ini kurang daripada 30 jadi kita kekalkan 20 saat 24 saat 24 minit Minta maaf eh jadi jawapan dia adalah x sama dengan 45 darjah 24 minit dan akhir sekali tangent x sama dengan 2.4876 Kita pindahkan tangent ke sana Kemudian kita darabkan Kita akan shift tangent puluhan 2.4876 Kita akan dapat 68.10 Dan seterusnya kita tekan butang ini Dan kita akan dapat jawapan dia adalah 68 darjah 6 minit 0.63 saat Jadi 0.63 saat ni kurang daripada 30 Kita kekalkan 68 darjah 68 darjah 6 minit